Rentasan Berita Edisi 1444 bersama saya Zawas Yusof antara paparan utama. PAS kini tidak lagi relevan. Keserasian PHBN kini menjadi perhatian. Rakyat menjunjung kasih. mampukah PN kawal kos sara hidup Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pilihan Raya ke CPRK Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram menyaksikan pertembungan tiga penjuru termasuk seorang calon bebas. Kerusi itu bakal memperlihatkan saingan antara calon Pakatan Harapan PH iaitu Timbalan Ketua Amanah Kawasan Bakri Nazri Abdul Rahman yang merupakan seorang jurutera dan calon Perikatan Nasional PN Dr. Muhammad Mazri Yahya yang juga pakar perunding vaskular dan pakar bedah endovaskular. Manakala calon bebas ialah S. Jeganadhan 55 tahun yang memasuki kali ketiga mempertaruhkan nasib di kerusi DUN itu dua siri pilihan raya sebelum ini di DUN Bukit Naning dan kali ini di DUN Simpang Jeram dalam PRN Johor lalu, amanah yang diwakili oleh Allahyarham Datuk Seri Sahrudin Ayub memperolehi 8,749 undi iaitu menang dengan majoriti 2,389 undi selepas menewaskan calon perikatan nasional PN Zarul Saleh apabila hanya mendapat 6,360 undi manakala calon barisan nasional BN Datuk Lokman Muhammad Don memperolehi 6,062 undi. Namun sejauh mana saingan yang mampu diberikan oleh calon PN yang mewakili calon PN di simpang jeram menentang PH dan BN yang dilihat lebih dominan untuk kawasan berkenaan bekas ADUN Pas di Johor menyifatkan angan-angan Pas yang mahu kembali merampas kerusi DUN Simpang Jeram 9 September ini sebagai sia-sia kerana parti tersebut sudah tidak relevan di kawasan itu bekas ADUN Sungai Abong Dr Sheikh Ibrahim Sheikh Saleh yang kini menyertai Amanah berkata perjuangan Pas for All yang mesra kepada masyarakat bukan Islam sudah tiada apabila Tan Sri Nik Abdul Aziz Nikmat meninggal dunia. Apa yang tinggal katanya hanyalah sekumpulan pemimpin yang agak ekstrim dan sering memainkan isu raja, kaum dan agama 3R. Dulu pas sesuai dengan jiwa saya, masa itu perjuangan kita mesra kepada masyarakat bukan Islam. Bila ada Pass for All, itu slogan yang dapat sambutan daripada masyarakat China. India, luar biasa, kita tak jangka. Sangat sesuai dengan perjuangan saya. Tetapi apabila Allah Yarham, Ni Abdul Aziz meninggal, slogan itu mati. Jadi Pass yang tinggal ini sedikit ekstrim dan hari ini nampak lebih ekstrim lagi dengan macam-macam isu Melayu, agama, raja-raja dimainkan dan ini sudah tentulah tidak sesuai di Simpang Jeram. Katanya, seperti dilapor bernama. Simpang Jeram merupakan satu daripada tiga kawasan Dewan Undangan Negeri DUN yang terletak di kawasan Parlimen Bakri Muar. Dahulunya Simpang Curam dikenali sebagai DUN Sungai Abong sebelum persempadanan semula yang dibuat pada tahun 2018. Syekh Ibrahim yang menjadi Ahli PAS selama 36 tahun berkata pemimpin ekstrim yang membuatkan beliau tawa hati dengan PAS dan kini menyertai amanah sejak 2019. Menurutnya perjuangan amanah yang turut bermula di Simpang Jeram pada tahun 2015 adalah lebih sesuai dengan situasi masyarakat semasa, lebih terbuka dan lebih bersederhana sesuai dengan konsep yang dibawa rahmatan lil alamin. Bila tak dapat sokongan China, maka isu 3R ini pas akan main dan saya percaya selepas ini mereka akan jadi lebih ekstrim memandangkan Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH berada dalam satu gabungan yang lebih moderate atau sederhana. DAP yang lebih sederhana, semua akan lebih bersederhana ujarnya. Katanya lagi hasrat PAS yang mahu melahirkan doktor kedua iaitu kemenangan dan calon berlata-belakang doktor atau pakar perubatan di simpang jeram melalui pendekatan kempen calon pendekatan nasional berawat dan mendekati pengundi sakit hanya dilihat sebagai gimmick bagi meraih undi semata-mata kerana saya doktor dan anak tempatan di sini berkhidmat di sini daripada mula saya bertugas pada 80-an sehingga ke hari ini walaupun saya sudah bersara saya doktor berkhidmat dan calon berkhidmat dan memberi rawatan kepada penduduk di sini sepanjang saya menjadi ADUN tapi calon Pn ini berkhidmat semasa berkempen sahaja. Beza berkhidmat semasa berkempen untuk menarik pengundi. Dia pernah bertanding di sini pada tahun 2018. Kalau niat dia nak berkhidmat di sini, dia akan bertanding lagi pada tahun 2022. Tapi mana nampak dia punya keikhlasan? Lepas kalah dia lari katanya. Justru persoalan tersebut kini terjawab kepada para pengundi simpang jeram. Buatlah pilihan yang bijak. Elakkan memilih perjuangan ekstrim, memperkuda bangsa dan yang menunggang agama. Namun Jom Chene yakin rakyat di Johor majoritinya cerdik pandai dan pandai menilai tahu membezakan antara kaca dan permata. Pastinya tiada siapa di Johor yang mahukan kemunduran dan kononnya memilih syurga tanpa memikirkan nasib mereka di dunia. Apatah lagi nasib anak-anak dan generasi akan datang. Sebaiknya pilih calon yang seiring dengan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan agar kemajuan dan kemakmuran akan dapat dinikmati bersama. Selamat menjalankan tanggungjawab anda sebagai pengundi. Keberkesanan jentera calon parti-parti yang bertanding dalam menyampaikan mesej, tawaran serta menjelaskan isu-isu berbangkit dalam tempoh yang masih ada ini pastinya kritikal terutamanya kepada pengundi atas pagar untuk memastikan kemenangan mereka di Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Dun Simpang Jeram esok. Menurut data Suruhanjaya Pilihan Raya SPR di Pulai, terdapat sebanyak 166,653 pengundi dengan 44.18% atau 73,000 619 pengundi adalah Melayu, diikuti pengundi Cina sebanyak 40.46%, iaitu 67434 orang, India sebanyak 12.31%, iaitu 20508 orang, manakala kaum lain sebanyak 3.06%, iaitu 5092 orang. Di simpang Jeram Pole terdapat 40379 pengundi dengan 51.87%, iaitu 20904 pengundi adalah Melayu 44.6% iaitu 18,010 orang adalah pengundi China Manakala India sebanyak 2.53% iaitu 1,022 orang dan kaum lain adalah 0.99% iaitu 4.01 orang justru parti yang berjaya menerjemahkannya kepada undi pastilah akan muncul sebagai pemenang sekaligus menoktahkan segala persoalan dan isu yang dibangkitkan sepanjang tempoh kempen pilihan raya ke CPRK yang berlangsung sejak 26 Ogos lalu. Berikut Jom Channel bawakan pandangan dan penilaian para penganalisis politik terkemuka Malaysia tentang pilihan raya kali ini. Penganalisis kenegaraan dan kesejahteraan sosial Universiti Teknologi Malaysia Profesor Madya Dr. Muhammad Azhar Abdul Hamid berkata kemenangan yang berpihak kepada Pakatan Harapan PH bakal menjadi satu indikator penting kepada kerajaan perpaduan. Beliau yang yakin PH mampu mengekalkan kemenangan di Pulai berkata PH dan Barisan Nasional BN sudah belajar kelemahan mereka Daripada keputusan PRN baru-baru ini Sebab PRN di enam negeri baru-baru ini Keserasian PHBN ini kurang Kita lihat seolah-olah UMNO tidak dapat menggunakan kekuatan Untuk memobilisasi pengundi. Ia berbeza di Johor sebab AMNO bermula di Johor. Rekod kemenangan PRN Johor juga AMNO menang 40 daripada 56 kerusi. Dari segi kekuatan dan keserasian di mana sahaja kempen ada jentera PH dan BN kempen diadakan. Ini sekaligus menunjukkan ada keserasian tambah Muhammad Azhar. Sementara itu penganalisis politik Profesor Datuk Dr. Siva Murugan Pandian berkata, kemenangan kedua-dua kerusi boleh memberikan legitimasi moral dalam konteks kerajaan perpaduan. Apapun keputusan PRK ia tidak mengubah keadaan politik di negeri ataupun persekutuan. Namun ia melibatkan soal keabsahan moral yang akan memberi legitimasi moral ke atas kedudukan kerajaan perpaduan jika menang kedua-dua kerusi. Walaupun ia adalah kerusi amanah, kata penganalisis Universiti Sains Malaysia itu. Katanya lagi PN jelas membawa naratif bahawa mengurangkan kerusi dapat mengurangkan mandat dua per 3 kerajaan persekutuan. Bagaimanapun pengundi kali ini dilihat lebih bersikap menyaksikan gelagat kepartian parti-parti yang bertanding. Menurutnya lagi tidak timbul isu pertikaian terhadap pemilihan calon you Bagi PH, memandangkan calon pulai, Suhaizan Kayat dekat dengan penyandang Allah Yarham, Datuk Seri Sahudin Ayub dan ia sekaligus memberi sentimen emosi serta simpati kepada mereka yang mahu melihat kesinambungan kerja-kerja Allah Yarham. Sementara itu, penganalisis politik Mojibu Abdul Muiz pula berkata, isu-isu yang dibangkitkan PN ketika kempen seperti keistimewaan Melayu, kerakyatan ataupun mengenai keputusan mahkamah tinggi berhubung Presiden UMNO Datuk Sidata Ahmad Zaid Hamidi dijangka tidak memberi kesan signifikan kepada kepada kempen. Soalnya siapa yang akan dapat kelebihan daripada isu-isu ini sama ada PN dapat menarik undi Melayu atau undi pindah kepada mereka serta sejauh mana isu-isu ini memberi motivasi atau ilham kepada para pengundi. Semasa PRN Johor tidak ramai pengundi bukan Melayu dilihat keluar mengundi. Kita melihat trend itu ada untuk PRK ini. Pengundi China dilihat agak taktikal dan rasional. Ia sangat signifikan untuk PH kalau berjaya tarik pengundi bukan Melayu keluar mengundi selain dapat undi daripada orang-orang AMNO orang katanya. Beliau yang juga fellow penyelidik Ilham Center dan pensyarah kanan Politik Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi Universiti Teknologi Mara itu berkata, peratusan keluar mengundi akan menjadi salah satu faktor kemenangan PH, terutama di kerusi pulai. Malah keupayaan PH untuk mempertahankan kerusi pulai agak tinggi. Apapun pandangan dan analisis bagi pihak anda, kami yakin ramai di antara anda yang mampu menilai dengan penuh rasional, realistik dan matang tanpa emosi. Kehadiran ke bawah Duli Yang Maha Mulia yang dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandaria ke Sabah dalam program Kembara Kenali Borneo menggembirakan rakyat jelata. Sepanjang laluan rombongan di Raja, rakyat berpusu-pusu hadir, sanggup berpanas dan berhujan hanya semata-mata menunggu ketibaan yang dipertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong untuk melihat dengan lebih dekat wajah pasangan di Raja ini. Di samping mengalu-alu dan kedatangan Baginda seterusnya Menzahirkan rasa terima kasih atas Kesediaan yang diputuskan Agong Dan Raja Permaisuri Agong mencemar duli Melawat ke negeri bawah bayu itu Di beberapa laluan yang dilalui Oleh rombongan diraja, Baginda Dan Raja Permaisuri turun bermesra Bersama rakyat setempat Atau sekurang-kurangnya memperlahankan Kenderaan yang dipandu sendiri oleh Baginda Bersalaman dan bertanya khabar Kepada rakyat jelata Dan ada yang mengambil peluang untuk mengambil gambar Bersama sambutannya amat luar biasa. Kesempatan yang ada juga digunakan oleh rakyat jelata untuk menzahirkan masalah atau kesulitan yang mereka hadapi selama ini dan utamanya dalam isu pembangunan infrastruktur asas iaitu sistem perhubungan jalan raya, bekalan air bersih bekalan elektrik dan isu kenaikan harga barang. Masalah-masalah tersebut bukan sahaja rakyat luahkan secara lisan di hadapan tuanku. Malah ada yang sempat menulis surat kepada baginda. Dalam satu video yang tular di media sosial, Raja Pemaisuri Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandaria sempat mencatatkan apa yang diutarakan oleh rakyat di salah sebuah persinggahan di daerah Tawau. Seri Paduka Baginda berjanji akan menyuarakan masalah dan isu yang dihadapi rakyat Sabah kepada Kerajaan Pusat khususnya kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagi Beliau bertitah tindakan itu merupakan susulan keluhan dan aduan rakyat yang diterima baginda sepanjang memandu dari Tawau hingga ke Kota Kinabalu melalui program kembar itu. Susulan daripada lawatan saya ini insya Allah saya akan beri pandangan saya dan saya harap ianya dapat diusahakan berkenaan isu jalan raya, bekalan elektrik, bekalan air dan sebagainya. Penduduk Sabah harus memahami iaitu Sabah merupakan antara negeri yang paling besar di Malaysia. Memang sukar untuk memajukan Sabah dalam sekelip mata. Ia memerlukan Bukan satu kestabilan politik dan perpaduan rakyat. Menerusi itulah kita dapat memajukan Sabah termasuklah negeri-negeri di semenanjung Titah Baginda. Baginda turut bertitah sesebuah negeri akan lebih maju jika mempunyai kestabilan politik dan rakyat yang bersatu padu jika dibandingkan dengan negeri yang tidak stabil. Pada masa sama Baginda bertitah sambutan dan layanan rakyat negeri di bawah bayu itu cukup mengharukan dan mengembirakan Baginda sekeluarga dan akan berangkat ke Sarawak untuk menyambung pengembaraan. Kembara kenali Borneo dari 3 hingga 13 September bermula di Tawau Sabah dan dijangka berakhir di Teluk Melano, Sarawak sejauh 2,154 km menelusuri lebuh raya Penbonio yang menghubungkan Sabah Sarawak serta Brunei. Semoga Allah memberikan keselamatan yang berpanjangan buat keluarga diraja sepanjang pengembaraan ini. Ibarat kapal dengan nahoda penentu arah menuju destinasi. Raja dan rakyat berpisah tiada. Kasihnya dijunjung titahnya ditaati. Menjunjung kasih tuanku. Bekas Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN, almarhum Datuk Seri Salhuddin Ayub, semasa hayatnya tidak berhenti-henti berusaha untuk membantu meringankan beban kos hidup rakyat, terutamanya mereka yang berada dalam golongan B40. Kerajaan kita memang mendepani isu kos hidup rakyat, tetapi kerajaan tidak boleh mengawal kos gaya hidup rakyat. Demikian kata-kata beliau yang sewajarnya menginsafkan gerombolan pemimpin Perikatan nasional dan pentaksub mereka yang tidak berhenti membangun. Walaupun perkara itu baik dan bermanfaat kepada rakyat Bermula dengan inisiatif Payung Rahmah yang menyasarkan golongan B40 Dan miskin tegar khususnya menerusi jualan rahmah, pakej rahmah dan menu rahmah Dilancarkan pula kempen kasih sayang ibu dan si manja untuk jualan jenama barangan bayi Demi memastikan manfaat inisiatif Payung Rahmah sampai kepada kumpulan Dalam kategori B40, KPDN melaksanakan jualan rahmah bergerak Menerusi pendekatan kedai cari rakyat bagi membantu rakyat rakyat dengan cara lebih bersasar. Bagaimanapun rakyat Malaysia kehilangan menteri yang kreatif, beriltizam dan bekerja tanpa henti ini. Beliau yang juga bekas simpanan Presiden Amanah telah pergi menghadap ilahi pada jam 9.23 malam 23 Julai 2023 yang lalu. Walaupun pemegirian beliau yang mengejutkan rakyat itu ditangisi, namun manfaatnya masih dinikmati rakyat sehingga ke hari ini. Payung Rahmah yang diperkenalkan April lalu membantu menurunkan kadar inflasi daripada 4.7% pada Oktober 2022 kepada 2% hari ini. Usaha borni KPDN yang diterajui Salahuddin diteruskan oleh Timbalan Menteri KPDN Fuziah Saleh yang juga pengurusi Biro Institut Latihan Keadilan. Menurut Fuziah, 2 juta penduduk di negara ini telah menerima memanfaat manfaat daripada jualan rahmah yang melibatkan nilai jualan yang berjumlah RM50 juta. Ringgit. Pelaksanaan program tersebut turut memberi kesan positif dalam meringankan kos sara hidup rakyat Johor. Katanya ia telah memberi manfaat kepada lebih 600,000 pengguna dengan rekod jualan melebihi RM13 juta ringgit di negeri ini. Fuzia berkata bagi jualan rahmah bergerak yang dilaksanakan di 575 lokasi di seluruh negara termasuk Johor. Bagi program jualan rahmah bergerak di Johor ia telah dilaksanakan di 26 lokasi berbeza untuk membantu masyarakat luar bandar memperoleh bekalan barangan keperluan asas dengan lebih mudah katanya di petik media itu belum lagi dikira manfaat daripada menu rahmah yang pernah dikeji oleh ahli Parlimen KAPARPAS mewakili Perikatan Nasional iaitu Dr. Halimah Ali dengan dakwaan karut kononnya boleh menyebabkan sakit kanser dan autisme demikian pencapaian KPDN di bawah teraju almarhum Salahuddin hanya dalam tempoh tidak sampai 8 bulan beliau memegang jawatan yang amat mencabar itu. Apa pula pencapaian Presiden Bersatu yang juga pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadin Mak Yassin dan timbalannya Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang selama hampir 33 bulan berkuasa dalam kerajaan Tebu Atap dari 1 Mac 2020 hingga 10 Oktober 2022. Prestasi mereka berdua jika dicampurkan pun tidak dapat dibandingkan dengan Salahuddin. Mahyadin menutup pintu ekonomi menerusi Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang panjang dan menghalang sidang parlimen menerusi perisytiharan darurat walaupun tidak perlu semasa menjadi Perdana Menteri ke-8. Sementara itu Abdul Hadi Awang yang memegang jawatan Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah bertaraf menteri hanya tahu makan gaji buta kerana prestasi kosong. Bukan rahsia bahawa kedua-dua mereka sering ponteng mesyuarat di Dewan Rakyat ke-14 iaitu pada tahun 2018 hingga 2022. Pemimpin Perikatan Nasional hanya tahu memperbodohkan rakyat dengan naratif 3R iaitu raja, kaum dan agama yang direka untuk memperleki istana atau menakut-nakutkan rakyat. Sebagai contoh, Mahyadin yang juga ahli parlimen paguh ketika berucap pada ceramah Perdana PN di Kempas 2 September lalu menghasut rakyat supaya jangan bagi satu undi pun kepada Pakatan Harapan. Suhaizan kayak dengan fatwa yang terkeluar daripada hukum syarak. Saya bagi hukum haram Demikian katanya, kenyataan yang amat tidak bertanggungjawab dan melampau itu dikecam oleh pelbagai pihak termasuk Mufti Kelantan, Datuk Muhammad Syukri Muhammad. Kalau tuduh menuduh itu seolah-olah sudah perkara biasa, bukan baru. Tetapi yang kita tak mahunya kalau diseret kepada hal yang menyentuh hukum. Tegas Muhammad Syukri dipercayai merujuk kepada Fatwa Mahyadin walaupun beliau tidak menyebutnya secara khusus. Nampak tak? Mufti kerajaan yang ditakbir oleh kerajaan PAS pun menganggap Mahyedin sudah tergelincir. Bagaimanapun setelah dikecam pelbagai pihak Presiden Bersatu itu mendakwa kononnya hanya berkias dan kenyataannya dimanipulasi dan diambil di luar konteks. Seperti yang selalu dilakukan oleh pemimpin Perikatan Nasional apabila mereka kantoi. Malangnya pimpinan tertinggi PAS juga sama riaknya dengan Bersatu. Sebelum itu, Abdul Hadi didakwa mempertikai kuasa lembaga pengampunan menerusi ceramahnya di Markas PAS Bakri Mua pada 26 Ogos lalu. Anehnya, Abdul Hadi hanya bersungguh-sungguh menyanggah kuasa lembaga pengampunan setelah Datuk Sri Anwar Ibrahim dilantik menjadi Perdana Menteri Malaysia ke-10 oleh Yang Dipertuan Agong. Baginda memegang kuasa memberi keampunan mengikut perkara 42-1 dan 42-2 Perlembagaan Persekutuan. Setakat itu sahajalah tahap kebolehan yang mampu dicapai oleh pemimpin Perikatan Nasional yang kononnya pejuang rakyat, bangsa Melayu, raja-raja Melayu dan Islam tetapi hakikatnya hanya mahu menjatuhkan Anwar Ibrahim. Jadi apa yang mereka mampu tawarkan oleh pimpinan Perikatan Nasional kecuali bermain dengan sentimen 3R tidak sudah-sudah memberikan menanam kebencian orang Melayu terhadap kaum lain menerusi memohokan terhadap DAP. Akibatnya Mahyadin disiasat mengikut Seksyen 506 Kurungan B, Kanun Keseksaan kerana mengeluarkan kenyataan yang menimbulkan ketakutan dan kegentaran awam. Manakala Abdul Hadi disiasat di bawah Akta Hasutan 1948. Kedua-dua figura ini juga disiasat berdasarkan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Siasatan dijalankan oleh unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT Bukit Aman menurut laporan media yang memetik sumber polis diraja Malaysia PDRM apa gunanya mengurangkan 2 per 3 majoriti di parlimen kerana pemimpin perikatan nasional tidak mampu untuk membantu mengawal peningkatan kosar hidup gelagat mereka selama ini hanya tahu mentohmah, bukannya membangkang secara konstruktif maupun memberi cadangan yang berhikmah sikap ini amat berbeza dengan Suhaizan bekas setiausaha politik Salahuddin yang sentiasa tawadak dan komited untuk terus membawa legasi almarhum, bukan hanya untuk pengundi pulai, simpang jeram dan bangsa Johor tetapi seluruh rakyat Malaysia. Justru, jika kalian sayang negeri Johor dan Malaysia amnya, jangan persiakan undi untuk parti politik yang pemimpinnya semasa berkuasa telah gagal makan gaji buta dan hari ini bercakap tanpa merujuk kepada fakta selain hanya mahu menebuk atap kerajaan yang diputuskan agung. Ingat, rakyat sentiasa memberhati. Jom Channel mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawaz Yusof, terima kasih untuk perhatian yang anda berikan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita jumpa lagi. Selamat berhujung minggu.